you cannot go on. You feel so lost and that you're so alone. All you see is night and darkness all around. You feel so helpless, you can't see which way to go. Don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Inshallah, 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 you'll find your way. Inshallah, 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 you'll find your way. Every time you commit one more mistake, you feel you. Ya. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, sambungan muka surat 687. Abu Lais berkata, sesungguhnya syukur itu dalam 3 perkara. Yang pertama, jika menerima nikmat, maka ingatlah kepada nikmat yang kau terima. Dan selama manfaat nikmat itu terasa pada kamu, maka jangan engkau pergunakan untuk maksiat. Jadi sambungan daripada yang kuliah Ustaz Hamzah sampaikan, jadi kita sambung. Jadi kata pengarang ni, Abu Lais As-Samarqandi, sesungguhnya syukur itu, dia kata ada 3 perkara. Yang pertama, jika menerima nikmat, maka ingatlah kepada nikmat yang kau terima. Yang anak berdua ni hilang di mana? Dan selama manfaat nikmat itu terasalah pada kamu, jangan engkau pergunakan untuk maksiat. Jadi bila kita sebut nikmat, nikmat ni dalam huraian dibuat oleh Imam Al-Ghazali, dia kata sebagai satu daripada penganugerahan yang Allah Ta'ala bagi kepada kita sebagai hamba Allah. Dan di dalam Al-Quran dikatakan la tuhsuha, nikmat Allah yang begitu banyak tidak dapat untuk dikira, dibilang. Kalau kita nak hitung, nak bilang, nak kira, tak larat nak bilang lah. Banyak nikmat Allah. Jadi dengan nikmat yang Allah bagi itu, maka kalau kita tulis dalam bahasa Malaysia, dalam bahasa Melayu, dia jadi nikmat. Nikmat ni lain tuan, bukan nikmat. Nikmat lain dari segi bahasa lah kan.
Nikmat ni dia jadi berubah makna. Nikmat ni satu penganugerahan Allah Subhanahu wa taala dalam serba-serbi. Jadi nikmat ni, nikmat kita Allah berikan adanya panca indera. Nikmat Allah beri kita boleh hidup, makan, minum. Nikmat juga kita dapat untuk kita buang air kecil, buang air besar, tu nikmat. Sebab tu kalau orang kena penyakit buasir kan, peringkat doktor buat pemotongan, dipotong injak kita, hilang nikmat. Kan? Hilang nikmat, tak ada nikmat dah. Jadi sebab tu nikmat Allah Ta'ala bagi tadi ni satu penganugerahan Allah yang tidak terhingganya, yang menjadikan kita hamba Allah ni kena banyaklah bersyukur kepada Allah. Jadi bersyukur kepada Allah bukan hanya kita mengatakan terima kasih, tetapi dalam bersyukur kepada Allah juga, dalam kitab Minhajul Abidin, maka kata Hujatul Islam Imam Al-Ghazali, kita menjadi hamba Allah yang sentiasa tunduk dan patuh dalam mengerjakan perkara yang diperintah dan meninggalkan perkara yang ditegah ataupun yang dilarang. Itu merupakan nikmat dan syukur. Orang yang syukur kepada Allah, dia buat macam tu. Sebab tu dengan ayat yang dinyatakan oleh Allah di dalam Al-Quran tu, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jadi barang siapa yang bersyukur dengan nikmat Allah, Allah tambahkan bagi mereka, Allah tambahkan bagi kamu. Dan barang siapa pula yang mengkufuri nikmat Allah, maka mendapat azab yang pedih. Inna azabi lasyadid, azab yang pedih. Jadi itulah hakikat syukur ni. Apa yang saya tengok kupasan dalam Minhajul Abidin tu, kata Imam Ghazali, hamba Allah yang sentiasa dalam keadaan patuh dan tunduk dalam mengerjakan perkara yang diperintah dan meninggalkan perkara yang ditegah ataupun yang dilarang. Itu hakikat syukur kan. Sebab kita nak balas nikmat Allah bagi kita panca indera. Kita ada panca indera cukup sifat, tak ada yang cacat. Jadi nak balas nikmat panca indera, takkan kita kata terima kasih ya. Dia kena buat ibadat lah, dengan adanya panca indera ni, yang tidak mendatangkan kepayahan apa pun. Jadi memudahkan kita nak berjalan senang, nak apa senang. Itu yang kita guna untuk beribadat. Jadi kita nak ibadat kepada Allah Ta'ala jadi mudah. Nak dibandingkan dengan orang yang dikurniakan Allah mata buta kan, mata buta, jadi meraba-raba dia. Tapi kalau kita tengok orang yang mata buta pula, dia rajin beribadat, hak yang celik tak mau beribadat. Jadi bangsa tu, sebab mereka ni nak kata tak cukup sifat mata terang nampak masjid, nampak surau, tapi dia tak boleh datang ke masjid ke surau kan. Jadi sebab manusia ni ada satu lagi batu penghalang yang besar dalam hidup dia. Mereka tu terhijab dengan Allah oleh kerana tidak mendapat, orang kata apa, iman yang sebenar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab tu dia tak nampak nilai kebesaran Allah. Dia tak nampak betapa nikmat Tuhan bagi kat dia. Jadi sebab tu mereka tu jadi orang yang kufur kepada Allah. Tuhan kata kufur nikmat. Allah bagi kaki tangan, tak digunakan untuk buat ibadat kepada Allah, lalu dilakukan perkara yang sebaliknya. Allah bagikan kita cukup sifat panca indera, tidak digunakan untuk beribadat kepada Allah, tapi diguna sebaliknya untuk melakukan perkara-perkara yang dilarang, ditegak oleh Allah. Itu yang termasuk manusia dikata kufur nikmat. Nikmat Allah beri kita harta benda kan, buang ringgit harta benda, maka membalas bagi nikmat Tuhan tu, maka kita menggunakan harta lalu diinfak ke jalan Allah, atau mensyukuri nikmat Allah bagi harta. Dengan harta tu kita boleh berbelanja pada jalan Allah,
Dengan harta itu juga kita boleh berbelanja pada untuk keluarga kita, untuk dijadikan sebagai modal dalam kehidupan di atas muka bumi. Maka tu mensyukuri nikmat Allah dengan harta benda yang Tuhan bagi itu, maka dipelihara harta-harta dia daripada berlaku perkara yang diharam oleh Allah. Dan mensyukuri nikmat Allah di atas anugerah Allah pada dia, dia berikan zakat. Sebab tu zakat ni termasuk dalam sedekah yang wajib, yang kita kena bagi. Maka sedekah yang wajib zakat. Jadi mensyukuri nikmat Allah itu, maka dia menunaikan kewajiban dia, dia mengeluarkan zakat. Itu cara kita membalas orang kata nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Gitu juga dengan Allah beri kepada kita kenikmatan kita ni berkeluarga, beranak pinak, maka dengan nikmat kekeluargaan tadi ni kita dapat hidup satu daripada keharmonian dan kebahagiaan di atas dunia, dan membawa kebahagiaan juga yang kekal abadi di alam akhirat. Dan begitu juga dengan nikmat Allah berikan kita juga dengan keamanan, kesentosaan hidup dalam sesebuah negara. Maka itu satu daripada yang mendapat nikmat yang dirasai oleh semua lapisan masyarakat dan rakyat. Hasil daripada kita hidup dengan keamanan, maka itu satu nikmat yang Tuhan bagi. Jadi mensyukuri nikmat itu, maka sepatutnya semua lapisan rakyat masyarakat dia kena mencari dan menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan sepenuh-penuhnya. Tidaklah menjadi hamba Allah yang derhaka kepada Tuhan. Jadi itulah kalau tu disebut dalam Quran, dia kata la tuhsuha, tak larat kita tak boleh nak dihitung betapa banyaknya nikmat Allah. Sebab tu kata Abu Lais, jika menerima maka ingatlah kepada nikmat yang engkau terima, dan selama mana nikmat itu terasa pada kamu, maka jangan engkau pergunakan untuk maksiat. Jadi selama mana kita ni duk ambil dan mendapat nikmat-nikmat Tuhan bagi itu, pelihara daripada melakukan maksiat. Jadi barang siapa dapat memelihara akan daripada itu, dari melakukan maksiat, itulah hakikat manusia mensyukuri nikmat Allah. Tapi bila dia buat maksiat, wala in kafartum inna azabi lasyadid, dia dah termasuk golongan orang yang kufur dengan nikmat Allah. Apa balasannya? Azab yang pedih. Dikatakan inna azabi lasyadid, sesungguhnya asyadid ni ditafsirkan dengan bersangatan pedih. Bersangat-sangat pedih, mana azab yang tersangat-sangat seksanya dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab tu neraka dah disebut dalam kitab ni, dah dibaca, tuan-tuan boleh ulang kaji, tengok balik betapa azab, betapa derita dan sakitnya dalam neraka Allah itu tiada terperi. Yang nak dianggarkan dengan dunia ni jauh sama sekali lah. Jadi itu kita takut dengan azab tu, kita minta berlindung kepada Allah dengan doa kita selalu, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Tu kita dah minta doa selalu tu. Baik, kemudian Maimun bin Mahran berkata daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sesungguhnya Allah menjadikan makhluk pilihannya, iaitu mereka bila berbuat baik berasa gembira, dan jika berbuat salah segera minta ampun, dan bila mendapat nikmat bersyukur, dan jika menderita bala mereka sabar. Ni kata Maimun bin Mahran, diambil daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, seorang sahabat yang banyak merawikan hadis. Dia kata sesungguhnya Allah menjadikan makhluk pilihannya, iaitulah mereka bila berbuat baik berasa gembira. Jadi kita ni makhluk-makhluk yang Allah menjadi pilihan di sisi Tuhan. Tuhan pilih kita ni, Tuhan sayang. Hamba Allah yang bila buat baik dia bergembira kepada Allah. Bila dia buat jahat, buat maksiat, buat benda yang salah, mereka segera minta ampun. Ini Tuhan sayang dah. Buat salah, buat jahat, bersegera minta ampun.
Dan bila diterima dengan bala musibah, mereka bersabar. Inilah orang yang menjadi hamba-hamba pilihan Allah, yang disayangi oleh Allah. Jadi kita ni bila kena bala musibah, maka diajar kita dengan kalimah tarji', sebagaimana saya sebut dah dalam kuliah yang telah lalu. Maka itulah yang Tuhan mengajar kita, sebab di atas kalimah yang kita kata tarji' ni kalimah yang memberi ketenangan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalimah yang Allah turunkan merupakan wahyu Allah. Nah, jadi bila kita membaca dengan wahyu Allah, itulah yang membawa kita ketenangan, daripada sifat resah gelisah tu hilang, insya-Allah. Tapi kalau kita tak balik kepada Allah dengan sifat tarji' ni, makna raja'a, tarji'u, irji', kembali kepada Allah, maka di situ kita akan mendapat resah dan gelisah, tak tenang. Jadi bila kita sebut macam tu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita merasa ketenangan sebab kita kembali kepada sifat Allah. Allah yang mencipta, Allah yang mengambil balik, Allah yang menjadikan kita, kepada Dia juga kita akan dikembalikan dalam apa bentuk sekalipun. Jadi itu kita kena meletakkan begitu. Jadi mudah-mudahan dengan kita sebut macam tu, kita merasakan itulah satu ketenangan, dan itulah orang yang dikatakan sabar bagi menerima segala bala dan derita yang ditanggung. Sebab tu kata dalam kitab ni jugalah, kata Syekh pengarang kitab ni, Abu Lais As-Samarqandi, di atas kesempitan dan kepayahan hidup pada dunia ni, kita bersabar, lambat laun kita akan mendapat juga suatu ketenangan dan kesenangan. Tetapi kepayahan dan derita di akhirat, itu yang menjadi masalah. Kalau kita sabar macam mana pun, banyak itulah yang kita kena azab Allah berdasarkan kepada kerja dan amalan yang kita buat. Jadi sebab itulah dia kata, rebutlah perniagaan untuk ke akhirat di atas dunia ni, sebab berniaga untuk di akhirat tidak memerlukan modal yang banyak. Ni pesanan pengarang ni lah dalam bab apa yang telah lepas ni, dalam kitab ni kalau kita rajin. Jadi disebut macam tu, dia kata barang dunia ni, berniaga untuk akhirat atas dunia ni tidak memerlukan modal yang banyak. Jadi kita ni, modal kita ialah dengan merujuk kepada Al-Quran dan hadis, segala ilmu yang ditinggalkan oleh Nabi SAW, kita beramal. Itu je modal. Tak perlukan modal di segi bentuk nilai kewangan. Dia nak kepada ilmu dan juga segala yang ditinggalkan oleh Nabi tadi, itu yang kita gunakan. Jadi bila kita nak menjadi hamba Allah pilihan, daripada Ibnu Abbas kata Maimun bin Mahram, itulah, jadilah Allah, hamba Allah yang sentiasa berbuat baik, dan jika kita buat salah, kita segera minta ampun. Jangan tunggu. Sebab duk tunggu ni satu perkara yang merugikan kita. Allah tak rugi tuan. Allah tak rugi, Allah tak untung. Yang untung ruginya kita. Duk tunggu, kata bila nak taubat, dia kata nantilah, kan? Bukan benda boleh nanti tu. Dua hari lepas, tuan-tuan kenal kot Cikgu Rafa'i ni, Cikgu Rafa'i sekolah Al-Huda dulu kan, dia guru besar sekolah Al-Huda. 2 hari lepas dia bangkit pukul 5.30, biasalah kita nak mari ke masjid, dia duk pergi ke surau, saya mari sini kan. Langkah-langkah masuk bilik air tak boleh bergerak sebelah, tuan-tuan. Kacau. Itu kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Tak boleh bergerak belah kanan. Habis tarik sebelah, mulut, muka, tangan habis kan. Jadi stroke kita. Panggil anak dia kelang kabut. Dia tak ketuk rumah saya, dia ketuk rumah jiran sebelah atas. Bawa pergi hospital. Ada di Selayang, hospital Selayang sekarang. Stroke sebelah. Itu kita benda-benda macam ni tuan, Allah nak uji kita, Allah nak bagi kat kita ni, kita tak tahu.
Sebab tu kita kena beringatlah. Beringat dalam kehidupan kita, tiap-tiap hari, tiap detik, setiap saat, setiap masa, ingat selalu kepada Allah, jangan kita lalai. Segala kemungkinan boleh berlaku. Allah nak bagi dalam bentuk yang macam tu. Allah nak matikan separuh, Allah nak matikan semua. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sebab dan musabab dia tu wallahu alam. Bila doktor cek tengok, dia kata darah tinggi. Itu sebab musabab, kan? Tapi ketentuan Allah. Yang tu yang kita tak boleh tunggu. Tu yang kata Imam Ghazali, bertaubat kena segera. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Allah turunkan peringatan dengan wahyunya. Allah kata, dan bersegeralah kamu minta ampun dengan Allah. Jangan tunggu, jangan nanti. Perkara nanti ni rugi tuan. Seandainya berlakulah sesuatu dengan kehendak dan kuasa Allah, masa tu kita terasa rugi. Tu dalam kita duk beringat tu, hari-hari kita semayang, hari kita pergi ke surau, kan? Allah nak uji kita jadi macam tu. Itulah kita ambil peringatan, segalanya itu di atas kuasa dan kehendak Allah. Dan satu lagi kata Muhammad bin Ka'ab Al-Quradi, ketika Nabi Sulaiman di atas kenderaannya disambut oleh kaumnya, lalu mereka berkata, ya Rasulullah, kamu telah diberi oleh Allah apa yang tidak diberikan kepada nabi-nabi sebelumnya. Nabi Allah Sulaiman, siapa yang diberi oleh Allah 4 sifat, ya, Nabi Allah Sulaiman jawab, siapa yang diberikan Allah oleh 4 sifat, maka berarti dia telah diberi sesuatu yang lebih baik daripada yang diberikan Allah kepada keluarga Daud, Nabi Daud daripada dunia. Itu disebut arba'un khisalaman kunna fih faqad u'tiya khaira mimma u'tiya alu Daud minad dunya. Khasyatullahi fi sirr wa alaniyah wal qasdu fil ghaniyya wal faqri wal adlu fil ridha wal ghadabu wa hamdullah wa hamdullah fis sarra wad dharra. Apa dia 4 ni? Takut kepada Allah dalam sembunyi atau terang-terang, dan berhemat dalam kekayaan dan kemiskinan, dan adil di waktu marah atau redha, dan memuji Allah dalam senang ataupun susah. Jadi zaman Nabi Allah Sulaiman ni, ya, pengikut dia kata kepada Nabi Allah Sulaiman ni, dia kata, wahai Nabi Allah, wahai Rasul Allah, kamu diberi Allah apa yang tidak diberikan kepada nabi-nabi sebelumnya. Jadi nak jawab Nabi Sulaiman, dia kata, barang siapa yang diberi Allah 4 sifat ini, maka berarti dia telah diberikan sesuatu yang lebih baik daripada Allah bagi dekat Nabi Daud. Apa dianya? Takut kepada Allah dalam sembunyi ataupun terang. Khasyatillah fi sirri wal aliyah wal alaniyah. Orang yang rasa takut gerun dengan Allah, tak kira ketika terang, ketika sunyi, ketika apa pun. Kita ni kadang-kadang kita rasa kan, Allah nampak. Tapi bila kita tersembunyi, kita tersorak, terlindung, seolah-olah kita ni dah macam Tuhan tak nampak, kan? Kita berani buat perkara-perkara yang tak baik, perkara-perkara yang jahat. Itu yang berlaku tu. Dia buat jahat, dia kata bukan ada siapa nampak. Dia sebut macam tu, dia kata bukan ada siapa nampak, kita dua aja. Mana boleh kita dua? Allah yang ketiga. Kita kata bukan siapa nampak, kita berempat, yang kelima Allah. Tu yang kita ada mengaji sifat tauhid tu, Allah wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu ta'ala min yusif wahdaniyah qudrat. Itu sifat-sifat Allah. Allah tu maha melihat. Jadi kita tu kena balik kepada ilmu tauhid. Allah maha melihat
tempat terang ke sunyi ke dalam tujuh petala langit, tujuh petala bumi pun Allah tahu, Allah nampak. Apatah lagi kita yang atas sorok terlindung ni. Sebab tu bila orang buat jahat, dia kata macam tu, dia kata bukan ada siapa nampak, kan? Allah nampak. Kau duduk tempat gelap ke terang pun Allah nampak. Jadi kalau adalah bagi seorang hamba Allah rasa takut kepada Allah macam tu, ketika terang, ketika gelap, dia kata Allah nampak tu, takut kepada Allah. Itulah manusia yang dikatakan yang terbaik, yang benar-benar beriman kepada Allah. Kata Nabi Allah lebih baik daripada Nabi Allah Daud. Begitu makna setaraflah kita ni iman para nabi-nabi, rasul-rasul Allah. Dan dikatakan juga orang yang berhemah dalam kekayaan dan kemiskinan. Maknanya kita dengan dianugerahkan harta benda, kekayaan, kita akan miskin ke kita apa pun, di atas harta benda kita berbelanja dengan berhemah, tidak membazir, tidak kita melakukan perkara-perkara yang tidak berfaedah. Setiap perbelanjaannya diberhemah, belanja dengan baik, mengikut apa yang Allah Ta'ala perintah, dan tidak melakukan sebarang bentuk pembaziran. Bukan pada diri kita lah, semua, sampai kepada negara pun berhemah. Tapi kalau kerajaan tidak berhemah, maka rakyat menderita. Hutang negara bertambah, kita hidup dalam keadaan kemiskinan, rakyat hidup tertekan dengan masalah kemelesetan ekonomi. Ni yang jadi kat kita. Hilang pula kapal terbang suji pula, Allah tu, nak tanggung tu. Tergadai satu negara Malaysia. Jadi kita tak berhemah. Dia kata berhemah, tapi berhemah apa? Segala kekayaan bumi Malaysia dah dilelong, dijadikan ia sebagai kekayaan milik peribadi. Jadi masalah. Jadi sebab itu bila tidak berhemah dalam kekayaan dan kemiskinan, tidak menjadi orang yang baik sebagaimana disebut dalam riwayat ini, tak akan dapat kebaikan sebagaimana dapatnya kebaikan lebih daripada Nabi Allah Daud. Jadi kita kena berhemah, dan adil di waktu marah ataupun reda. Wal adlu fil rida wal ghadab wa hamdullah fis sirra wad dharra. Dan dikata juga kita ni adil dalam keadaan marah ataupun reda. Jadi waktu marah kita kena kawal, jangan bila marah sampai melampaui yang boleh mendatang kesan yang buruk. Sebab tu orang marah ni dalam kitab Tarbiyah Al-Walad fil Islamiyah jilid pertama, Nabi berdasarkan riwayat, Nabi kata bila marah Nabi suruh mengambil air semayang. Ambil air semayang sebab nak memadamkan api tu, Nabi kata dengan air. Dah ambil air semayang, apa lagi kita tunggu? Kita solat, kan? Semayang. Jika ambil semayang pun kita juga ada lagi perasaan marah, Nabi kata duduk. Kalau ke tengah berdiri, kamu kena duduk. Kalau tengah duduk pun tak juga, kamu disuruh menerap, berbaring. Sila rujuk dalam kitab Tarbiyah Al-Walad fil Islamiyah karangan almarhum Syekh Abdullah Nasih Ulwan jilid yang pertama. Itu cara mengatasi sifat ghadab, sifat marah. Nabi suruh, jadi bila marah ataupun redha, jadi kita kena adil di waktu itu. Adilnya makna kita pertimbangkan balik, jangan marah sampai melebihinya yang boleh mendatang kesan akibat yang buruk. Biarlah marah kita tu ada batasan yang boleh dipertimbangkan. Jadi gitu. Dan yang satu lagi, yang keempat, memuji Allah dengan dalam kata senang ataupun susah. Jadi kita kena puji Tuhan, ya, memuji Allah. Walhamdulillah fis sarra wad dharra. Kita ni dia puji Tuhan masa kita senang, ya. Alhamdulillah, alhamdulillah, tak henti-henti. Kan? Kena susah, muka masam macam siput babi kena cuka. Kan? Semayang pun buat liat, mari masjid pun tak nak lah. Ataupun ada juga hamba Allah ni bila dia susah, Allah berzikir tak berhenti, semayang sunat tak berhenti.
Kalau mari masjid sampai tok siap pening kepala nak tutup masjid ni, tak keluar-keluar lagi. Entah apa dia sembahyang tak tahu, sujud punya lama kan. Buah tasbih punya ligat putih tadi tasbih apa? Dengan takdir Allah satu hari Tuhan campak kat dia bagi senang. Masjid tak nampak dah. Buah tasbih ke mana apa ke mana dah. Sembahyang pun lebih kurang ya, tenggelam timbul dah. Tu kan. Sebab ni ada yang berlaku ni, kawan kita dia minta doa, ya Allah bagilah aku senang sikit dapat beli motor sebiji pun jadilah nak pergi masjid, kita nak sembahyang jemaah. Dengan takdir Allah Ta'ala tuan, boleh beli sungguh motor baru sebiji. Sebulan dua rajinlah ke masjid, masuk bulan ketiga tak nampak dah. Tanya mana? Bini ajak, ada saja alasan. Kau tak pernah dapat kenderaan, bini ajak keluar. Ni benda Allah tu kita takut tuan. Tu baru dapat nikmat beli motor kan. Nikmat beli kereta apa semua esok Allah lagi jauh lah. 4 roda kan. Long distance kita. Masjid ke mana dah tak ada dah. Masa susah tu menangis, ya Allah, merayu dekat Tuhan. Jangan jadi manusia yang macam tu, Allah benci. Susah senang tetap kita kepada Allah beribadat, baru Tuhan sayang. Abu Zar Al-Ghifari radhiyallahu an, kita berhabislah ya. Ketika ditanya manusia manakah yang paling beruntung mendapat nikmat yang paling besar, jawab Abu Zar, jika badan dalam tanah, yakni dalam kubur, aman daripada seksa dan menantikan pahala. Ni Abu Zar Al-Ghifari, seorang sahabat yang banyak juga meriwayatkan hadis. Pernah Nabi pegang dada dia. Nabi pegang dada dan Nabi kata, wahai Abu Zar, kamu buat berjalan di jalan Allah, jangan kamu hirau soal apa orang kata. Janjinya kamu benar pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi gitulah kita ni, kata Abu Zar Al-Ghifari, manusia ditanya kepada dia, manusia manakah yang paling beruntung mendapat nikmat paling besar? Dia jawab, dia kata, jika badan dalam tanah, aman daripada seksa, menantikan pahala. Makna orang mati ni membawa bekalan yang banyak, duduk dalam kubur tak kena seksa, duduk tunggu dapat ganjaran pahala. Itulah nikmat paling besar bagi manusia. Nikmat sebenar-benarnya itulah. Maka layaklah bersyukur kepada Allah ketika itu. Alhamdulillah. Wallahu alam. InsyaAllah nanti besok disambung dalam bab yang baru. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So far from you,